له بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون ولو كره المشركون ولو كره المنافقون. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. ففهمنا سليمان كلا آتينا حكما وعلما وسخرنا مع داود الجبال وسحبه والطير وكنا فاعلين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Amma ba'du. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita panjatkan syukur dan puji kehadirat Allah Subhanahu wa taala yang berikan taufik hidayah inayah. Mudah-mudahan pada malam ini kita dapat lagi berkumpul. Kita pun sudah selesai menunaikan salat fardu subuh dalam keadaan berjamaah. Harapan hamba yang lemah, yang dhaif, mudah-mudahan kekurangan ibadat yang kita lakukan dapat diampunkan, dimaafkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Yang saya muliakan para imam-imam kita di surau kita ini, Bilal, JK surau, tuan-tuan dan puan-puan. Jadi malam ini kita sambungkan pengajian kita itu yang berkaitan aqimus sholah. Maksudnya buat sholat, dirikan sholat, lakukan sholat. Jadi malam ini kita akan bincang yang berkaitan dengan niat itu di dalam sholat. Kita tengok kadang-kadang sempat dalam mazhab yang 4 supaya kita senang melakukan ibadat. Bila kita nampak semua ruang-ruang dia, jalan-jalan dia dalam mazhab yang 4, kita senang. Walaupun kita mazhab Hanafi, tapi kita tengok pandangan mazhab yang lain supaya kita senang melakukan ibadat. Di dalam niat di sana, bila kita tengok dalam kitab Miftahul Jannah, kemudian Jam'ul Bagaiatut Tullab dan Sabil Muhtadin, beberapa kitab lagi, Ailatul Talim, beberapa kitab lagi yang banyak tuan-tuan. Niat tadi dibagi kepada 4. Yang pertama niat arafiyah, urfiyah, kemudian yang kedua niat tajaziyah, yang ketiga basitoh, dan yang keempat amaliyah. 2 niat tadi batal, 2 niat tidak diterima. Itu yang kita tengok tuan-tuan. Kalau sekiranya kita niat yang batal tadi itulah niat kita, itu sudah disebut di dalam kitab tidak sah solatnya. Itu kan kalau sempat kita karung ke tuan-tuan. InsyaAllah kita minta rahmat hidayah daripada Allah, sebab kehidupan ini adalah masa yang sangat pendek, masa yang terhad. Mudah-mudahan masa yang pendek dapat kita guna. Mudah-mudahan besok apabila kita di hadapan Allah Subhanahu wa taala, kita akan tengok ibadat yang kita lakukan dapat diterima Allah Subhanahu wa taala, insyaallah. Oke, kita tengok yang dibincangkan para mazhab yang 4 supaya kita mudahlah tuan-tuan beribadat, bukan menyusahkan. Kita tengok Al-Hanafiyah, Hanafi dulu. Qalu yasiu an taqaddama anni ala takbiratul ihram bi syartin alla ya'mala bainama fasil azanabi. Kata Imam Hanafi, beliau mengatakan boleh kita takbiratul ihram bisyaratin Allah yaf'al baina ma'afasin ajnabi. Di rumah pun kita boleh niat. Itu Hanafi. Dalam kereta pun sudah boleh niat. Dengan syarat jangan ada perkara-perkara yang membatalkan di dalam sholat. Ini kita tengok tuan-tuan, sebab banyak orang bertanya dengan saya ni, kal'aqli wasyarbi wal kalami alladhi yab'atubutulu bi as-sholah, seperti makan, minum, kemudian perkara-perkara yang membatalkan sholat. Apabila dia sudah niat di rumah tetapi dia makan, minum, dia niat tadi sudah batal. Jadi kadang-kadang ada yang mengatakan niat tadi boleh sebelum takbiratul ihram dia berhenti, huru-hara. Jadi ada yang buat dia niat di rumah, sebelum masuk masjid, sebelum masuk surau dia sudah niat. Ini sangat berbahaya. Sebab tak diceritakan lagi, Hanafi dia tak sebut macam itu. Amma al-fadil al-muta'ala bis-sholah, kalau sekiranya perkara-perkara yang bergantung dengan sholat, al-masilaha, seperti berjalan ke surau, wal udu'u, dan berudu, fa innahu la yadurru, itu tidak mengapa. Kalau sekiranya antum sudah berniat di rumah,
kemudian batal wudu, kemudian berjalan ke surat masjid, kemudian berwudu, kata Hanafi tidak menjejaskan niat tadi. Palanawa salatul zuhri masalan, dia niat salat zuhur, summa syara'a fil wudu, masuk kepada wa ba'dal syura' min masyilah ila salati lillahi ta'ala wahdahu. Kata beliau, niat ni kerana Allah sudah. Cukup kata dia. Sebab niat sembahyang itu kerana Allah, kata dia sudah. Kenapa ditentukan takbiratul ihram? Kan menyusahkan. Itu dia. Ini yang berkumandangkan di mana-mana, tuan-tuan, kan hati-hati sikit saya. Biduni ayyab sila baina niyatihi wa bainihi. Dengan syarat tidak ada perpisahan di antara niatnya dan dirinya. Bi'amalin azanawi, dengan perkara yang lain. Fa innahu yakunu qad ata al-matlub bil matlub minhu. Dia sudah terangkan tadi di atas. Kalau sekiranya dia berniat di rumah, ada perkara-perkara yang di luar solat yang membatalkan solat, kata dia niat tadi tak betul, kena ulang. Tetapi kalau sekiranya kita berniat di rumah untuk sembahyang zuhur umpamanya, atau sembahyang maghrib, batal wudu saya berudu, kemudian berjalan ke surau, kata dia tidak menjadi halangan. Bermakna apabila antum sampai ke surau atau masjid, Allahu Akbar, tak ada niat lagi. Sudah banyak orang buat, sudah banyak buat. Cuma tahukah dia benar? Wallahu a'lam bishawab. Itu dia Allahu Akbar masuk surau, dia tak ada apa lagi dah. Sebab niat kata dia sudah niat di rumah ataupun niat di dalam kereta nak sembahyang. Sebab Hanafi mengatakan niat ni kerana Allah sudah. Kenapa takbiratul ihram ada qasar ta'yin? Nampak? Oke tuan-tuan, ini yang saya nak bawakan supaya kita lebih senang beribadat, tuan-tuan. Ini bukan saya nak menyusahkan, supaya kita nampak bila terdengar besok, supaya kita berhati-hatilah. Faiza sarama fi salati bihaji an-niyyah as-sahihah. Masuk dia kepada sembahyang dengan niat sahih, summa dakhala alaihi asy-syakhsun. Kemudian masuk seseorang, fa atala salatul yamdah indahu. Kemudian dia, orang sembahyang tadi panjang baca, tak ada halangan, kata dia, tidak akan menambah pahala kalau dia sembahyang lambat pun. Sebab yang dikira solat tadi, yang solat tu bukan panjang, tidak. Kata dia tidak ada halangan. Fa inna zalika la yabtul as-salatah walakin laisa lahu sawabun hadi itala wa innama lahu sawabun as-salah. Kata dia tidak menambah sesuatu yang nak dikira pahala atas sembahyang tadi, dan tidak merusakkan kepada salat. Wa zalika li anna niat kanat khalisah lillahi ta'ala. Yang dimaksudkan niat karena Allah. Nah, tuan-tuan, kalau tak paham kan tanya-tanya, itu perlu kita bincang. Ini saya banyak orang tanya saya ni benda-benda ni. Kata dia boleh niat apa, susah-susah takbir, kata niat di rumah sudah. Tapi Hanafi tak sebut macam itu. Wahada makna qaulu ba'dul Hanafiyah inna salata la yadkhuluha ar-riya. Sembahyang tadi jangan masuk riya. Fa innahum yuriduna bihi anna niyyah al-khalisah taqwi bi sihhati salat. Kata sekiranya dia tidak ada yang lain-lain, kata sembahyang sah. Wala yadur ar-riya al-'ar. Tidak, kata dia, merusakkan niat tadi kalau sekiranya riya. Kenapa? Ala annahu syarrun la faida minhu ittifaq. Sesungguhnya riya tadi memang dari asal pun sudah salah. Jadi tidak menggugat kepada niat tadi. Sembahyang tadi tetap sah. Jadi antum kalau sekiranya berniat di rumah, kemudian tidak ada perkara-perkara yang membatalkan di dalam solat, kalau sekiranya berudu tak dikira, berjalan ke surau ke masjid tak dikira, sampai ke surau atau masjid takbir saja, tidak perlu niat lagi. Itu Hanafi. Oke tuan-tuan, Wahal tasihu an as-salah qabla dukhul waqtiha ka'an yanwiya as-salah wa yatalla qabla dukhul waqti bi zamanin yasir. Persoalannya,
adakah boleh berniat di rumah sedangkan tukang azan belum azan, tetapi dekat masa dia? Sumayam silal masjid, kemudian berjalan ke masjid biduni ayatakallam bikalamil azan. Dia tidak bercakap-cakap sampai terus ke surah, tidak ada yang batalkan solat. Wa yajlisu fihi ila ayadkhulal waqta fa yusalli. Kemudian dia duduk di masjid atau di surau, kemudian dia ada qamat, dia terus sembahyang. Annal mangkul an Hanafiyah annan niya la tasihu qabla dukhulil waqti. Hanafi mengatakan kalau sekiranya seseorang itu berniat sebelum masuk waktu, dia niat di rumah, tukang azan belum azan, kata Hanafi tidak sah. Wa ba'duhum yaqulu bal tasihu, sebagian daripada mereka Hanafi mengatakan sah. Li'anna niyata syartun, karena sesungguhnya niat tadi ada syarat. Wasyurut yataqaddam 'alal masrut, sedangkan syarat tadi kemudian dibelakangkan dengan masrut, kata dia tidak menjadi halangan. Fataqaddama anni at-tabi, sebab sudah kelaziman kebiasaan bagi seseorang itu terdahulu niat baru pelaksanaan. Ini Hanafi, tuan-tuan. Kalau tak paham sekarang kita bincang. Ini sudah banyak sekarang orang buat ni. Kata dia, buat apa susah-susah niat lagi? Nah, niat di rumah ke dalam kereta sampai dekat surau, terus masjid, terus takbir, tidak ada niat-niat lagi. Boleh tuan, boleh. Hadza wa qad ittafaqa ulama al-Hanafi ala anna al-afdala an takuna an-niyah muqaranah lit-takbir. Nampak tuan-tuan, ini perhatian yang besar. Tetapi ittifaq ulama Hanafi atas bahwasanya yang paling afdal an takuna an-niyah muqaranah lit-takbiratul ihram, kena bersama takbiratul ihram biduni fasil, tidak ada yang menceraikan. Fa'ala al-muqaddid al-Hanafi ay yura'u zalika, maka inilah yang dikatakan Hanafi elok kita jaga. Wala yafsilu baina at-takbir wa baina an-niyah li'annahu afdal wa yarfa'u al-khilaf. Yang sepatutnya niat tadi waktu takbiratul ihram, walaupun dia bincang banyak tuan, tetapi kata dia yang paling afdal niat tadi muqaranah ketika takbiratul ihram. Stop Hanafi. Itu Hanafi tuan-tuan. Okey, ada soalan? Ya. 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 Oke. Soalannya tadi apa? Ya. Ya. Oke, soalan saudara, terima kasih banyak. Yang disebut Hanafi tadi, yang maksudnya dapatkan pahala puncak dari sholat. Oke, kalau sekiranya sholat tadi tidak ada, kita panjangkan pun tidak ada apa faedah. Yang dia maksud tadi puncaknya, pahala tadi yang ada di dalam sholat. Kalau sekiranya kata dia panjangkan pun tidak menambahkan pahala kalau tidak ada sholatnya. Kalau sekiranya dia panjangkan pun tidak membatalkan kepada sholat yang sudah ada. Ini Hanafi. Ini perbahasan Hanafi. Jadi kita akan tengok lagi sekarang ada 3 mazhab lagi tuan-tuan. Jadi makna yang ditanyakan saudara tadi, patutnya bila kita baca banyak zikir, banyak ayat Quran di dalam Al-Quran, dalam sholat, maka itulah yang lebih. Sehingga ada satu pendapat, kalau kita sembahyang sunat kerap banyak kali, kemudian kita sembahyang sunat perlahan tetapi elok, cantik bacaannya semua, maka itulah yang afdal daripada yang banyak tadi. Ada perbahasan, tetapi ini yang dikemukakan Imam Hanafi. Okey, ada 2 lagi. Al-Hambali. Hambali apa disebut?
qalu innan niyata yasihu taqdimu ala takbiratul ihram bi zamanin yasiri. Imam Hambali pun mengatakan boleh kita berniat dahulu sebelum takbiratul ihram, tapi jangan terlalu panjang masanya. Bisartin ayyan ya ba'da dukhulil waqti, tapi syaratnya sudah masuk waktu. Contoh dia bila sudah azan, kemudian dia sudah azan, sudah masuk waktu, saya sudah boleh niat. Kamanu kala Abi Hanifah, sebagaimana yang diceritakan Hanifah. Fa idza nawa as-salata qabla waqtiha fa innal niyata la tasih. Tetapi kalau sekiranya dia berniat sebelum masuk waktu, maka niat tadi tidak sah. Wa dzalika li anna niyata syartun, karena sesungguhnya niat tadi adalah syarat. Fala yadurru an taqaddama ala salati, maka tidak merusakkan syarat tadi mendahulu daripada salat. Kama yaqulu al-Hanafiyah, sebagaimana dikatakan Imam Hanafi. Walakin al-Hambalah yaquluna innal kalamal azanabi la yaqta'un ni'ah. Sesungguhnya perkataan yang luar sembahyang bagi Hambali tidak ada masalah. Sedangkan Hanafi tadi mengatakan batal niat tadi. Falau nawa as-shalah, maka dia niat salat, summa takallama bi kalami kharij anis shalah. Kemudian dia bercakap perkataan yang memang tak boleh disebut dalam salat. Summa kabbara fa inna salatahu takunu sahih. Sembahyangnya sah. Itu Hambali. Wa innama istaratu li niyati dukhulil waqti. Syaratnya mesti masuk waktu. Mura'ah li khilafi may yaqulu inna rukun, sebab kata dia memelihara sesungguhnya yang mengatakan bahwa niat adalah rukun. Hadza wal afdalu indakum an takuna an-niyah muqaranah di takbiratul ihram kama yaqulu al-Hanafiyah. Tetapi mereka mengatakan sesungguhnya niat tadi yang paling elok adalah muqaranah dengan takbiratul ihram. Dua ulama ada cerita, tetapi yang paling afdal muqaranah. Okey, kita tengok sekarang kehebatan Syafi'i. Saya bukan taksub kepada Syafi'i dalam bab ni, perbahasan yang panjang. Kita tengok Syafi'i sekarang. Al-Malikiyah qalu inna niyata yasiran taqaddama ala takbiratil ihram bi zamanin yasirin urfan. Imam Malik pun kata dia tidak ada halangan kita mendahulukan niat sebelum takbiratul ihram, tapi jangan terlalu panjang. Kama idza nawa fi mahalli qaribin min masjid. Dia berniat sebelum sampai ke masjid. Summa kabbara fil masjid, kemudian takbir dalam masjid. Nasiyan li niyati. Dia tak ingat niat lagi. Wa ba'dul al-Malikiyah yaqul inna niyata la yasihu taqdiman ala takbiratul ihram mutlaq. Semua sebagian mazhab Hanafi mengatakan tidak dibolehkan terdahulu niat daripada takbiratul ihram, sebahagiannya. Fa in taqaddamat batalas shalah, kalau sekiranya terdahulu maka batal salatnya. Walakin az-zahir indahum wal qaul awal, akan tetapi perpegangan Hanafi Maliki adalah boleh kita mendahulukan niat, tetapi jangan terlalu panjang masa dia. Ala annahum ittafaqu ala anna niyata yataqaddam min zamanin tawilin fil urfi fa inna tabatuluhu. Kalau terlalu panjang kata Hanafi, sesungguhnya sembahyang tadi batal. Wa inna ma dzakarna hadzal khilaf liyu'la an-nadir fi haja anna muqarana an-niyah at-ta'bir al-ihram inda al-Malikiyah lahu munazzalah. Ini pandangan supaya perselisihan ulama tadi, supaya kita ada perhatian. Sesungguhnya muqaranah niat takbiratul ihram kata Maliki sudah tentu, sudah ada tempatnya, sudah ada masanya. Fala yasihu ihmaluhu biduni darurah. Maka jangan sia-siakan yang telah ditetapkan terkecuali darurah min nisyan wa nahwi dan seumpamanya. Itu mazhab yang 4. Bermakna mazhab yang 3 tadi mengatakan mendahulukan niat kalau ikut cara dia tidak menjadi halangan, tuan-tuan. Kalau tuan-tuan nak berniat di rumah tapi ikut tadi mazhab yang 3 tadi, tidak menjadi halangan. Okey, Syafi'i. Apa Syafi'i? Dia tak panjang cerita dia. Qalu inna niyata la budda an takuna muqarana takbiratul ihram bihaitsu law taqaddamat alayha aw ta'akhkhar bi zamanin ma fa inna salata la tasih kama bayyanahu fi mashabi fi mabahsi kaifiyatinnya. Kata Syafi'i, takbir tadi, niat tadi dalam takbiratul ihram sama ada terdahulu atau terbelakang, sembahyangnya tidak sah. Itu Syafi'i. Bermakna takbiratul ihram tadi sudah ada di sana muqaranah niat. Syafi'i dia tak ada cerita panjang. Kalau sekiranya terdahulu niat atau terkebelakang niat, kata Syafi'i sembahyang tidak sah.
Tetapi bila kita tengok mazhab yang 3 tadi, sama ada Hanafi, sama ada Hambali, sama ada Maliki, mengatakan yang paling afdol niat adalah muqaranah takbiratul ihram. Jadi Imam Syafi'i mengatakan memang niat di dalam takbiratul ihram. Nampak kehebatan Syafi'i. Bermakna semua mazhab tadi mengatakan walaupun ada perbincangan yang panjang, takbir niat adalah yang elok pada takbiratul ihram sebagaimana yang dikatakan Imam Syafi'i. Saya tidak memuji ta'assubkan pada Syafi'i, tapi dalam peribadatan saya nampak dia terlalu berhati-hati. Oke tuan-tuan, saya stop. Ada soalan? Jadi 3 mazhab tadi mengatakan boleh antum berniat di rumah, di dalam kereta dengan syarat masuk waktu. Kata Hanafi jangan bercakap yang boleh membatalkan solat. Kata Hambali kata dia tidak ada halangan nak bercakap ke apa, tak ada. Kalau Hanafi kata dia tak boleh. Contoh dia apabila kita pergi solat, ada kedai makan, kita makan, kemudian kata dia tak boleh. Sebab itu dalam solat tak boleh buat. Tetapi kalau Hambali kata tak ada hal. Apa? Okey, Imam Syafi'i kata dia tidak ada cerita semua kalau sekiranya niat muqaranah waktu Allahu Akbar, qasad ta'arud ta'yin, di situ tempatnya. Okey tuan-tuan, boleh. Jadi kalau terdengar dengan kata dia boleh niat sebelum sembahyang kata dia, tapi ada syarat-syaratnya yang ditentukan mazhab yang 3. Jangan kita dengar saja boleh niat, ada sebagian Allah Akbar, kenal, oh tak ada niat lagi, saya sudah niat rumah. Tadi saya ada niat, semua takbir, tak susah-susah. Tapi kena ikut ni syarat-syarat yang disebut mereka. Mereka tak sebut macam itu deret. Okey, tuan-tuan Kemudian niat dibahagi kepada 3. 1 niat urfiyah, 1 basito, 1 tajzi'iyah. Kemudian yang keempat adalah kamaliyat. Niat basito tajzi'iyah batal solat, tidak sah. Apa dia maksud niat tajzi'iyah? Dia bagi-bagi. Usolli fardhu zuhuri 4 rakaatin imaman. Usolli aku sembahyang fardhu zuhur 4 rakaat. Ini tak sah tu. Hati-hati tuan-tuan Sebab itu dia rasa belajar. Ini niat lintasan. Kenapa qasdu syai'in muqtarinah bi fi'li. Qasad serta perbuatan. Allah aku sembahyang fardhu zuhur 4 rakaat tunai. Itu belajar tuh. Itu yang disebut tajzi'iyah, dia bahagi-bahagi. Patutnya lintasan saja. Boleh paham tuan-tuan Itu yang disebut dia bagi. Allah aku sembahyang fardhu zuhur dalam hati sembahyang 4 rakaat tunai kan. Dia bahagi. Macam belajar. Usolli artinya aku. Parlo, zuhur, 4 rakaat. Itu belajar tuh. Niat bukan belajar lintasan. Itu kata dia, niat yang seperti ini dibahaskan para ulama tidak sah. Dia bahagi-bahagikan Jadi Allahu Akbar sudah ada qasad ta'yin. Aku sembahyang pun apa sudah Allah lintas. Itu namanya urfiyah. Maka itulah kebanyakan kita niat urfiyah. Kata Imam Nawawi, itu yang boleh orang awam boleh buat. Kalau kamaliyat Allahu daripada awal penuh sampai akhir. Kamaliyat, kemudian dia muraqabahkan takbiratul ihram. Allahu Akbar, Allah Maha Besar. Itu para wali dan nabi. Dia tak mampu. Cuma kan dia tak mampu, jangan yang batal nih. Itu kita takut. Okey. Jadi sekurang Allahu Akbar sudah habis niat. Allah sudah habis. Itu namanya urfiyah. Itulah yang dikatakan Imam Nawawi, yang seelok-elok niat bagi orang awam, maka itulah dia. Jangan susun aku sembahyang fardhu zuhur 4 rakaat tunai. Itu belajar nama dia. Itu kata dia yang rusak. Tajzi'iyah maksudnya dibahagi-bahagi. Oke tuan-tuan Jadi kena kita coba
dapatkan perkara ini, sebab kalau tidak jelas takut solat yang kita buat rusak. Itu kitab sebut. Dibahaskan para ulama, diceritakan di dalam Baghiyatul Thullab Sabil Muhtadi Miftahul Jannah. Kemudian dalam I'anat Al-Bajur banyak tuan-tuan tentang hal ini diceritakan benda-benda ini. Jadi makna kalau itu yang kita lakukan, niat tadi adalah batal. Oke tuan-tuan, ada nak ditanya? Ya. Kena ada ta'arud ta'yin dalam perbahasan Syafi'iyah. Apa ta'arud ta'yin? Maksudnya aku sembahyang fardu zuhur itu kena adalah 4 rakaat. Sebab kita zuhur saja ada qasar. Kan ditakyin kata dia. Sebab di antara zuhur ada yang qasar. Itu kena ada perbedaan. Itu ada yang mengatakan kalau misalnya ba'diyah qabliyah subuh, aku sembahyang sunat subuh sudah tentu qabliyah, sebab ba'diyah tidak ada. Walaupun bagaimana ala perbahasan kata dia Abdul ceritakan qabliyah subuh. Allahumma aku sunat subuh sudah tentu jatuh kepada qabliyah. Jadi bila saya tengok perbahasan ulama di dalam hal ini, kalau boleh kata lintaskan qasad ta'arud ta'yin. Aku sembahyang fardu zuhur 4 rakaat. Lintaskan dia. Lillahi ta'ala itu hukumnya sunat. Adaan fardu itu semua tidak wajib, tak masuk. Adaan apa qadaan. Oke. Jadi kalau boleh jangan aku sembahyang zuhur saja. Sebab bila kita sebut aku sembahyang zuhur saja, besok kita terpaksa ta'inkan dia ta'arud apabila sembahyang qasar jamak. Jadi kita tak boleh tinggalkan dia yang ini. Bila kita qasar jamak bermakna mesti ada ta'in dia. Apa dia? 2 rakaat qasrun majamuan. Jadi bermakna apabila kita salat zuhur tadi, kalau boleh jangan ditinggalkan supaya terpisah. Kita bukan qasar, bukan jamak. Itu kalau boleh kata disebutkan qasad ta'arud ta'yin, ditakyinkan aku sembahyang fardu 4 rakaat tunai, aku sembahyang fardu 4 rakaat. Kalau besok qasron, besok majamu'an supaya terpisahlah. Sebab dia ada yang jamak, ada yang qasar. Oke. Ada soalan tuan-tuan yang kita bincang setakat kita yang mampulah. Oke, ada soalan lagi, tanya-tanya di dalam bab ni muqaranah niat ni. Muqaranah niat ni maksudnya kena kita ambil satu pendekatan yang jelas supaya tidak mengganggu kita di dalam solat. Sebab permulaan solat kamu supaya halal kamu solat adalah takbir. Bila takbir ada di dalamnya niat. Itu dia sebut, dia tak sebut qiyam. Disebut takbir, niat dan takbir. Sebab kalau qiyam ni sembahyang berdiri tidak wajib ada ketikanya. Tetapi niat macam mana pun kena ada, takbir macam mana pun kena ada. Kalau misalnya qiyam berdiri, kalau orang yang tidak mampu berdiri, bermakna qiyam sudah hilang. Itu dia belakangkan qiyam. Kenapa bukan qiyam? Niat baru takbir tak ada. Dia sebut niat takbir. Kenapa tak sebut qiyam? Sebab qiyam ni dia bukan mutlak. Bagi orang yang tidak mampu dia boleh duduk solat. Tetapi kalau niat tadi tak boleh. Niat sama ada duduk, sama ada apa, mesti ada niat dan ada takbiratul ihram. Itu bila kita dalam bab fiqh, kenapa tak disebutkan qiyam dulu? Tidak. Sebab dia bukan bersifat mutlak. Oke, ada soalan tuan-tuan? Jadi kita sudah dengar mazhab Hambali, Hanafi, Maliki, semua mengatakan 3 mazhab boleh mendahulukan niat. Kalau tuan-tuan antum nak ambil, boleh, tetapi dengan syarat-syarat yang mereka tentukan. Boleh berniat di rumah, tapi dengan syarat sudah azan. Kemudian jangan ada perkara yang membatalkan sholat. Boleh niat? Boleh dalam mazhab yang 3 tadi. Syafi'i tidak boleh. Mesti daripada A sampai bar. Syafi'i tidak ada. Kata dia, tidak boleh. Niat tadi mesti Allah daripada A sampai bar. Situ tempat qasad ta'arud ta'yin. Itu disebut qasdu syai'in muqasaran fi'li, qasad sesuatu
sampai dengan perbuatan. Jadi kalau kita tengok perbahasan dalam Syafi'i, kata dia, kalau berniat orang itu di rumah, itu baru azam, ada cita-cita untuk sholat. Dia tidak mengirakan niat. Oke tuan-tuan, ada soalan? Oke, ada soalan tak? Itu tadi yang kita tengok di dalam mana ya? Menjamak rasail, kata dia itulah niat basito, apa nih, kemudian tadazia', kemudian kemudian kamaliyat dengan ulfiyah. Oke. Oke, tuan-tuan boleh. Kemudian di sini ada perhatian, disyaratkan katanya dengan takhirkan takbir daripada sekalian takbir imam atau muballigh. Oke. Disyaratkan bagi makmum yang ada di belakang imam, imam kena takbir duluan, kemudian takbir muballigh, baru makmum takbir. Kalau ikut ni, orang yang takbir sebelum habis muballigh, satu syarat kata dia, kalau ikut kitab Majmu' Salasah Rasail, muka surat 22 sembahyang tidak sah. Saya tengok panduan solat berjamaah daripada Kelantan, mengatakan pun tidak sah. Saya pun terkejut. Tapi saya tengok di kitab perbahasan lain, saya belum jumpa lagi. Ini dalam kitab ini kata dia, disyaratkan dengan takhirkan takbirnya daripada takbir sekalian takbir imam atau muballigh. Yang muballigh yang ada di Madinah dan Mekah. Allahu Akbar, Allahu Akbar, baru kita takbir. Bila Allahu Akbar, muballigh kita takbir. Itu yang disebut tu. Saya tak komen lagi tuan-tuan. Ini dalam kitab, kalau tengok dalam muka surat 22. Kemudian di dalam panduan solat berjamaah daripada Kelantan pun ada sebut. Di sini ya, dalam kitab Majmu' Salasah Rasail, kata dia ada sebut. Tapi saya belum lihat dalam tuhfah, saya belum tengok lagi di mana-mana. Bermakna ini yang paling berbahaya waktu di Makkah dan Madinah. Sebab di sana masih ada muballigh. Sesudah takbir imam, takbir muballigh, patutnya baru kita takbir. Disyaratkan. Kalau sekiranya dimasrutkan, disyaratkan, syarat maksudnya menjadikan sesuatu perkara tadi sempurna. Karena ada syarat. Syarat sembahyang apa dia? Bersih kain. Kalau bernajis kain saya, makna tidak sah. Saya tuan-tuan belum komen lagi, tapi saya baca dalam kitab ini, bermakna yang paling berbahaya ini kalau ikut kitab ini, apabila berada di Makkah dan Madinah. Belum habis takbir muballigh, kita sudah takbir. Kalau ikut ini tak boleh. Tapi kalau sekiranya ada tuan-tuan yang lain, saya pun belum tengok dalam beberapa kitab, dalam perbahasan mazhab saya tengok lagi. Tetapi bermakna, dua kitab saya dah tengok, ini sangat berbahaya apabila kita berada di Madinah dan di Makkah. Sebab kadang-kadang belum habis lagi muballigh, kita sudah takbir. Oke tuan-tuan, jadi kalau sekiranya tuan-tuan apa ni tengok dalam kitab ni, kemudian cuba tengok yang lain. Saya belum komen saya tuan-tuan, tapi saya baca dalam kitab ni. Tapi sudah dua kitab saya rujuk, kata dia memang tidak boleh. Oke tuan-tuan Jadi kata dia disyaratkan takbir tadi bilughatil arabiyyah, dengan bahasa Arab. Tidak dibolehkan selain daripada bahasa Arab. Tidak boleh takbir dengan bahasa selain daripada bahasa Arab. Terkecuali mereka-mereka al-ajaz, maksudnya mereka tidak berkemampuan, tak boleh berbahasa Arab, baru dibolehkan bahasa yang dia boleh buat. Oke tuan-tuan Jadi bermakna syarat takbir tadi, apabila kita sudah solat tadi, syarat takbir tadi dengan bahasa Arab. Kita sudah Allahu Akbar, Allahu Akbar. Oke tuan-tuan, bila Allahu Akbar bermakna sudah bertambah waw. Allahu Akbar ada waw. Bermakna penambahan tadi kata dia di dalam Masabul Arab, kita tengok kitab lain pun kata dia sudah pertambahan ada waw, maka takbir tadi sudah gugur keaslian bahasa Arab dia, makna tidak sah.
Oke tuan-tuan, mungkin saya tidak panjang dalam perbincangan kita ini. Kalau boleh kita berbincang dengan apa dia lah, dengan apa yang tak berapa paham kita bincang. Sebab benda-benda PK ni dengan usul fiqh ni yang seeloknya memang dibincangkan, bukan sebab dia banyak berpusing-pusing. Jadi apa yang saya mampu kita akan bincang, yang tidak mampunya kita akan tanya kepada ahlinya. Oke, ada tuan-tuan nak tanya? Tolong tanya. Ada soalan? Ada soalan? Tanya. Jangan tak paham tuan-tuan. Sembahyang ini bukan gurau kalau di hadapan Tuhan tak betul, memang tak ada lagi nak wastan lagi dah. Kita sedaya upaya kita cari tabayun, kita bersungguh-sungguh. Kalau kesungguhan kita lari harap-harap Allah ampunkan kita. Sesungguhnya solat tadi dibahaskan para ulama begitu banyak persoalan-persoalan dalam solat, supaya kita tidak melakukan solat tadi di atas maksudnya yang dilarang dalam syariat. Kalau sekiranya terlarang dalam syariat, takut sembahyang kita tadi rusak, maka itu satu kerugian di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Kita ikhtiarlah, kita berusaha dengan sesungguhnya. Mudah-mudahan sembahyang kita lakukan dapat diterima Allah Subhanahu wa taala. Oke. Ada yang tanya lagi? Yang soal mubalik ini rujuk dalam kitab tuan-tuan, kemudian di dalam kitab yang dikeluarkan Kelantan, kata dia memang tidak boleh. Ini di Mekah, Madinah. Saya pun terkejut bila saya baca ni, tapi saya belum tengok lagi kitab-kitab macam Tuhfa, Al-Bajuri, kemudian I'anatul Talibin dan kitab Mahali, belum saya tengok tentang perbahasan ini, tentang mubalik. Tempat kita tidak berlaku sebab tidak ada mubalik. Apabila takbir imam bermakna baru kita takbir. Walaupun bagaimana kalau kita takbir, imam belum takbir, kita takbir, sembahyang tadi tidak sah. Karena kita dahulukan takbir imam. Oke. Tak ada soalan lagi? Tidak? Ya. Itu satu yang haram di dalam sholat, tapi tidak paham. Dia bukan mubalik. Mubalik pun kalau dia baca kuat tanpa wakil daripada imam, batal sholat dia. Ya, banyak berlaku yang kita takut. Kan? Itu yang kita takut. Kalau mubalik yang di Madinah, yang di Mekah sudah ada dibagi tahu daripada imam. Kau sambungkan suara saya. Kalau dia buat sendiri macam itu, sembahyang dia batal. Kemudian mubalik tadi, kalau dia tidak ada qasad zikir untuk mengingatkan, sembahyang dia batal. Kalau sekiranya yang tidak diwakilkan tiba-tiba baca kuat, apa hal? Sedangkan mubalik, kalau sekiranya tidak dibagi izin daripada imam, tolong sambungkan suara saya, memang ini sunnah daripada Nabi. Kalau sekiranya dia buat juga, batal salat dia. Sesudah itu pun kena ada lagi niat dia untuk membagi maklum kepada orang lain, menyambungkan suara tadi. Kalau tak, batal juga. Kalau sekiranya saya takbir, tidak ada apa hal. Sedangkan yang diwakilkan pun tadi ada lapisan dia lagi, batal salat lah. Rusak tuan-tuan. Jadi benda-benda ini kena kita halusi, sebab di dalam perkara-perkara ini sesungguhnya solat tadi dia ada kehalusan dia, tetapi ada hukum-hukum yang berkait di dalamnya. Bukan maknanya susah. Kita ikut maksudnya peraturan-peraturan solat tadi supaya tidak rusak ibadat solat yang kita lakukan. Tidak ada sebab. Oke. Ada soalan lagi? Ada. Ya. Bila kita tengok di zaman Nabi dia bawa tongkat. Kalau sekiranya tidak ada sop yang lurus, dia tolak supaya lurus. Itu istau, ratakan sop. Wala takhtalifu, jangan berkecai. Patah talifu qulubakum, akan rusak hati kamu.
Sebab orang-orang yang tidak menyusun sop dia bermakna jantungnya, hatinya rusak. Masih ada sifat munafik dalam salat tadi. Memang disuruh. Tapi kalau kita bawa tongkat kita tucuk orang sini, memang huru hara. Sedangkan sebut pelan-pelan orang tak dengar. Huru hara. Sedangkan kita sebut elok-elok, dia tak mau bangun elok. Buat tucuk. Sedang kita sebut elok-elok pun tak dengar. Nabi dia cucuk katanya. Memang perlu, tapi takkan. Maksudnya kena kita ada satu apalah, maksudnya tindak balas. Itu digunakan qada qamat itu dalam bahasa qada qamat litakik. Sembahyang sudah pasti, tidak ada lagi yang boleh menghalang. Kalau sekiranya kita qada qamat salat sembahyang, tiba-tiba meletup bom melari, sembahyang tak boleh batal. Itulah perkataan qada qamat salat itu. Tak boleh lari, tak ada orang yang menghalang. Kalau ada masalah lari, sembahyang jangan putus. Itulah qada qamatis salat, qada qamatis salat. Wa iza uqamatis salat la salat allati hukimat. Kalau sudah qada qamat, tidak ada lagi yang menghalang terkecuali sembahyang fardu. Memang disuruh. Tapi kalau sekiranya kita buat besok huru hara. Jadi bagi saya kita sama-sama paham lah, bila sudah qamat bangunlah elok-elok. Susunlah saf. Patutnya buat macam itu. Tapi kalau kita buat besok macam itu, payah kita. Sebab kita kadang-kadang bila apa yang maksudnya definisi dalam solat tadi, bila pada qamatis solat, memang kata Imam Syafi'i, kalau orang yang sehat sesudah habis tamat tadi baru bangun. Tetapi orang yang tak berapa sehat, awal-awal bangun tak ada halangan. Ada. Oke tuan-tuan ya. Jadi patut, memang patut. Itu yang sebut saya baca dalam Nabi apabila dia cucuk. Ini, tolak. Luruskan. Istawu supakum. Rapat. Kalau tak biasa Imam Ustaz Jabir buat dulu bawa tongkat. Cucuk kalau tak lurus. Memang disuruh pun. Tapi memakna benda tuan-tuan, memakna kita sama-sama lah. Sebab bila sembahyang pun dah berpuluh tahun dah. Kita dah sembahyang dah bertahun-tahun. Jadi saya rasa benda-benda tak perlu lagi. Sudah qada qamatis shalah, satu qada tu di dalam bahasa Arab, bila qada masuk kepada fi'il madhi, pasti salat, tidak ada yang menghalang lagi. Kalau sekiranya sudah ada apa sesuatu, salat tadi boleh lari. Nonton suratul Al-A'raf lari, tapi salat tak boleh batal. Itu dia. Tak boleh lagi dah. Apa halangan pun tidak boleh dibatalkan lagi. Sembayang, lari-lari boleh. Sembayang tidak boleh diputuskan niat sembayang. Tetap sembahyang. Itu qada qamatis shalah, qada qamatis shalah. Sembahyang sudah dirikan, tidak ada lagi yang menghalang. Cuma kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Oke, itu perlu yang saudara tadi tanyakan. Oke, perlu, tetapi mungkin dalam keadaan kita mungkin agak susah. Jadi paham-paham sajalah. Bila ada qamat bangunlah. Itu ajalah. Memang perlu sebenarnya ada masa imam tadi akan berpusing-pusing ke sana sini, tetapi kalau dia tak bangun berapa kali pusing, tak sudah tak pusing dia ke apa nih. Dalam solat berjamaah, kalau sekiranya kita rasa tak nak, jangan datang. Dosa besar, tak boleh. Sebab solat ini bukan main-main. Kalau sekiranya rasa tak mampu apa datang, oke, jangan. Sembahyang di mana-mana. Karena sesungguhnya kita akan melakukan satu kedosaan. Orang nak sembahyang kita rasa berat, jangan datang. Salat berjamaah. Kalau sekiranya selalu kencing-kencing, contohnya ada ujur, tidak ada halangan. Tetapi kalau ada dalam kolbu dia tak nak solat berjamaah, tapi dia datang juga, itu orang silap besar yang itu tak mengaji itu. Orang tak mengaji itu mengkaji, tapi tidak belajar, tidak mengkaji. Jangan datang, tidak ada faedah dia. Cuma mengumpulkan dosa. Kita akan kumpulkan dosa yang banyak. Sebab orang Allahu Akbar sudah ada niat masing-masing. Cuma nak mencari Allah, ridho Allah, lain tak ada. Kan semalam kita cakap, maksudnya
Sesungguhnya Muhammad laisa kal basar walakinnal basar. Muhammad itu bukan manusia, tapi dia manusia. Bal huwa yaqutatun bainal hajar, akan tetapi Nabi tadi diibaratkan seperti permata yang berharga di celah-celah batu. Ini yang kita nak cari di celah-celah permata ini. Kalau dia cari selain itu, memang dia angkat batu kerikil, batu konkret. Itu di jalan banyak. Nah, itu yang kita nak cari. Itu di mana tempat batu apa nih? Permata tadi. Ini yang kita nak cari. Allahu Akbar, intas sudah tak ada lagi lah mencari ridho Allah. Kalau asyik angkut batu kerikil lagi, tak payah ke surat di jalan tu pun ada batu. Itu yang kita nak perjuangkan hidup ni sebelum mati. Ini yang berharga ni. Jangan pikirkan orang lain. Maksudnya pusatkan hati tadi mencari ridho Allah semata-mata. Lain tak ada. Ini yang kita nak cari. Ini yang paling susah. Solat berjamaah paling susah, ataupun sembahyang sendirian. Inilah yang paling susah. Macam mana sukatan hati supaya dia mencari mutiara tadi yang terselit di batu-batu. Basarun laisa kal basar walakinnal basar bal huwa yaqutatun bainal hajar. Muhammad itu bukan manusia, tetapi dia manusia. Walakin yaqutatun bainal hajar. Muhammad tadi di celah-celah batu yang banyak, permata yang berharga. Dialah. Itu yang kita cari, kita kejar dia, kita dapatkan dia. Oke, tuan-tuan, ada soal lagi tidak? Ya. Kalau sekiranya itu yang berlaku, imam tadi kena ada kebijaksanaan. Kalau tidak ada penyambung dah, wakilkan kepada, mungkin suara dia tak boleh kuat lah, tapi kalau sekiranya dia kuat, dia kena kuatkan, dia kena faham, sebab orang ikut dia tu. Kalau sekiranya dia suara memang tak kuat, wakilkan mubalik, supaya yang lebih dekat perempuan tu. Kalau suara tak boleh kuat lah, tetapi kalau kuat suara dia, dia kena kuatkan, wajib tu, supaya orang dengar, sebab kita ikut dia. Tetapi kalau sekiranya mungkin kemampuan suara dia setakat itu aja, dia memang macam itu, maka dia wakilkan mubalik yang dekat kepada perempuan tadi. Tolong sampaikan suara saya, Allahu Akbar, Allah, macam di Madinah lah. Tapi kena wakil, tak boleh buat tiba-tiba. Wakilkan dengan dia, kemudian mubalik tadi niat dia untuk memaklumkan kepada orang belakang. Ya, kena bagi tahu lah. Kalau dia tak boleh kuat lah. Kalau tak boleh apa ni. Kalau boleh kuat, kuatkan. Allahu Akbar, kalau tak boleh kuatkan sikit. Kemudian perempuan tadi kalau sekiranya tak nampak, maka tengok pergerakan sajalah. Sebab dia kata ini bukan suara, pergerakan. Dua-dua itu ada, pergerakan ataupun suara. Jadi itu maksudnya, kalau sekiranya tadi tak mampu, boleh kita wakilkan mubalik. Sebab mubalik ni memang daripada dulu disebut Nabi, tetapi kita tidak buat lagi, cuma yang diamalkan di Makkah, Madinah sampai sekarang. Padahal kita sudah dengar, tetapi masih terus orang tu sunnah ni, masih terus kekal. Padahal sudah ada banyak besar kan, Umar sampai dengan ke mana, tetapi Arab Saudi dan Makkah, Madinah masih terus meneruskan mubalik. Kita kalau nak buat boleh mubalik di tengah-tengah untuk orang belakang dengar. Kalau solat Jumat, tapi saya dengar, saya selalu dekat belakang dengar. Mic tu dengar, maksud dia bila sampai Jumat boleh dengar. Dengar. Saya Jumat saya paling belakang, memang ada ni dengar lah, tak memang dengar pun. Tak perlu mubalik lagi. Tapi kalau rasa perlu boleh mubalik, tidak ada halangan. Okey, tak lagi. Ya lah, imam yang berpuas. Itu tak, dia ada nampak, mungkin dia sudah ada kontrak dia ni. Dah bagi tahu dah mungkin. Membalik kena dalam kitab, dia kena ada arahan daripada imam. Ya, kena bagi tahu imam, sebab dia tidak ada sebab tugas. Arahan kemudian untuk saya niatkan untuk menyambungkan, bukan untuk saya kosot tadi untuk menyambungkan supaya jangan batal solat saya.
Tak boleh. Tak boleh. Itu sebab. Tidak ada sebab. Tak ada sebab. Tak ada sebab. Sebab saya dulu waktu saya dekat pondok memang ada mubalik. Sebab kami dulu tak ada lagi ni. Tetapi sudah diwakilkan, nama dia Syakban, sudah diwakilkan kepada dia. Saya tanya, sudah dibagi tahu kata dia. Saya pun memang saya tengok, apa pasal dia sebut? Saya sudah bagi tahu kata dia. Makna sudah mungkin awak, tapi bukan tiap hari lah. Sudah dibagi tahu kata dia menyambungkan suara guru tadi. Itu pun tak tahu mungkin, saudara mungkin adakah sudah bagi tahu kita tak nampak. Tetapi kalau tiba-tiba dia buat tak boleh. Sebab itu arahan daripada imam. Tak boleh. Pandapan di sini tak boleh. Sedangkan masak lemak pun pandapan di sini tak jadi. Ya, sebab kalau tidak ada arahan dia. Tidak ada arahan dia. Sedangkan saya sebut subhanallah, saya tegur imam, salah. Okey, kalau sekiranya saya tidak ada niat untuk mengingatkan imam tadi, saya batal. Bermakna tak boleh. Imam tadi sudah salah, subhanallah, saya sebut. Tetapi lupa saya menjaga diri saya. Padahal sudah boleh dah tu. Memang sudah boleh. Tak payah arahan lagi, sudah boleh. Tapi saya tak jaga diri saya tidak ada qasad. Lepas zikir mengingatkan imam tadi, sembahyang saya batal. Boleh? Jadi makna bila subhanallah, kata dia bermakna sudah ada di dalam hatinya, dia zikir untuk mengingatkan imam. Kalau perempuan macam ini, jangan ini. Macam ini. Ini main bola. Ini. Jangan pula buat macam ini. Ini hari jadi. Jangan buat hukum maksudnya kan apa nih? Maksudnya ini, tapi jangan berkali-kali. Kali kalau boleh kata cuma hati kali kalau tidak ingat lagi. Sebab di sini kita bukan nak belajar lagi. Kita ingatkan dia supaya ingat. Kalau tak juga, kata dia jangan istihja. Apa dia? Macam bermain-main. Itu membatalkan bagi perempuan. Kalau laki-laki dia tak qasad zikir untuk mengingatkan tadi, rusak salat dia. Kalau perempuan main-main dia, batal salat dia. Oke, ada tuan-tuan lagi. Jadi tak boleh, mesti kena semua ada. Apa dia dalam salat tadi sudah lengkap, dia punya semua apa dia macam ini. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wahdahu wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi washabbihi ajmain. Fahamna Sulaiman kullan atayna hukma wa ilma wa sakharna ma'a Dawud wa sahbihi wa tarakuna fa'ilin. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala. Walhamdulillahirabbil alamin. Taqabbalallahu minkum.